Kalau kami boleh buat, mengapa pemimpin-pemimpin parti politik tidak boleh buat? Mengapa kerajaan tidak boleh buat? Mana pergi duit-duit peruntukan berteman? Berbilion berjuta ringgit dikolek setiap-setiap tahun duit zakat dan fitrah. Masa inilah nak membantu rakyat. Masa inilah nak membantu masyarakat yang susah. Itu adalah bukan saja fardu kifayah, sudah menjadi kewajipan dalam agama untuk menjaga nyawa adalah merupakan perjuangan fisabilillah. Ini rakyat dah mati, bantulah, apa susah nak bantu? Kalau NGO-NGO macam ni boleh buat, ya, mencari bagaimana dia akhir itu dia punya hal lah. Tapi at least they have taken the initiative. Saya sekali lagi menyerulah pemimpin-pemimpin di atas, stop politicking. Do it within 3 months. Berhenti politik. Fikirlah rakyat. Fikirlah kesihatan rakyat. Kita tidak sanggup lagi berperang di negeri yang 30 juta rakyat saya. Bukan banyak. How come you cannot manage 30 million people, 70 menteri-menteri kabinet? Itulah saja. Saya minta maaf kerana saya begitu berimosi pada hari ini. Saya tengok banyak daripada orang-orang daif yang datang ke sini untuk minta bantuan. Begitu saya jatuh terah bagi tahu, orang merayu, menangis. Hari-hari wasa, hari telefon dia, Datuk, nak makan tak ada. Anak-anak nak susu tak ada. Nak keluar tak ada. So bagaimana nak susah the problem? Are you people talking about politics? Stop politicking. Sekianlah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.